学大家好，今天呢，我们要来学习印尼语青蛙的故事里面的词根与词缀，尤其呢，跟大家谈一谈主动的用法。那么词根跟词缀就像是芭比娃娃换衣服一样，非常的有趣。首先，我们先来将今天要听的青蛙的故事全部跟大家介绍一下。各位会看见这个故事的标题叫做“青蛙，你在哪里呀？”印尼语就是 Katak, di manakah kamu? 青蛙，你在哪里呀？这整个故事呢，我们会介绍图片1到7在家里的状况，然后8到17是来到森林里，接下来18到20最出其不意的状况就要发生了，然后呢21到28就是那个结果，最后图29是尾声。刚才我们说了那个标题，我们请 Vinda 再念一遍。Katak, di manakah kamu? 我们可以看见这个嘎这个助词是质疑，强调被质疑的那个部分，所以另外一个句子，那个人是谁呀Siapakah orang itu? 好，那我们现在要稍微解释一下，在我们的这个印尼语故事里面，我们用的是4行译本。换言之，在印尼文的这个原文下面有4行，第1行是拆解词素，第2行是逐词素的翻译，第3行是英文的翻译，第4行是中文的翻译。那么在整个的翻译的过程当中，你会看见有许多的缩写一览表，所以请大家要注意，里面有许多跟文法相关的专有名词，我们会在课程当中一一的为大家介绍。我们现在就来听听青蛙的故事。在家里， Pada suatu hari, terdapat seorang anak dengan seekor anjing peliharaannya. Anak tersebut memiliki seekor katak yang disimpan dalam toples. Pada malam hari, saat si anak sedang tidur, katak melompat dari toples. Keesokan harinya, si anak melihat toples kosong. Si anak mencoba mencari dalam sepatu, sementara anjing memeriksa dalam toples dengan memasukkan kepalanya ke dalam toples. Si anak memanggil katak, sementara anjing menggonggong dari jendela, dengan keadaan kepalanya masih di dalam toples. Anjing terjatuh dari jendela. Toples pecah, dan si anak langsung memeluk anjingnya. 刚才我们已经听了前面7张图印尼文的故事，那我们现在来小小测验一下，看看你们的阅读测验能力怎么样。第1题， Si anak memiliki seekor katak yang disimpan dalam apa? 这个小孩拥有一只青蛙，被放置在什么里面？ 1. Sepatu 2. Toples 3. Lubang 4. Tanah. 请各位去看看你的答案对不对？第2题， Pada malam hari, saat si anak sedang tidur, katak melompat dari mana? 晚上小孩子正在睡觉的时候，青蛙从哪里跳了出来？ 1. Sepatu 2. Toples 3. Lubang 4. Tanah. 第3题， Keesokan harinya, si anak melihat apa yang kosong? 第2天早上，小孩看见什么是空的？ 1. Sepatu 2. Toples 3. Lubang 4. Tanah. 第4题， Anjing memeriksa dalam toples dengan memasukkan kepalanya ke dalam apa? 小狗将头伸进哪里去查看？ 1. Sepatu 2. Toples 3. Lubang 4. Tanah. 接下来我们看图片8到17，已经来到森林里喽。 Si anak dan anjingnya pergi dari rumah mencari katak yang hilang. Mereka tiba di hutan. Di sana terdapat lubang dalam tanah dan sarang lebah yang menggantung di pohon. Si anak mencari dalam tanah dan anjing melihat sarang lebah yang menggantung di pohon.
Si anak menemukan seekor tikus dalam lubang, sementara anjing menggoyang-goyang pohon. Sarang lebah terjatuh. Si anak melanjutkan mencari di sebuah lubang besar pada batang pohon besar. Ternyata dalam lubang besar tersebut adalah sarang burung hantu. Si anak terkejut dan terjatuh. Anjing dikejar oleh sekumpulan lebah. Si anak melompat ke batu besar karena dikejar oleh burung hantu. Si anak memanggil anjingnya dan berpegangan pada tanduk rusa yang kelihatan seperti ranting pohon. 好，听了刚才的这一段故事以后，我们再来测验一下你的阅读测验呢。第一题， Si anak dan anjingnya pergi dari mana mencari katak yang hilang? 小孩跟小狗走出哪里去找寻走失的青蛙？ 1. Rumah 2. Hutan 3. Pohon 4. Sarang lebah. 第二题， Apa yang menggantung di pohon? 挂在树上的是什么啊？ 1. Rumah 2. Jendela 3. Tanduk rusa 4. Sarang lebah. Si anak melompat ke batu besar karena dikejar oleh siapa? 小狗因为被追，被谁追呀、然后就跳到一颗大石头上头。 1. Burung hantu 2. Katak 3. Lebah 4. Rusa. 接下来我们来看看图18到20，这时候最出其不意的情况发生喽。 Si anak tersangkut di tanduk rusa dan anjingnya bersembunyi di balik batu. Tiba-tiba, rusa berlari dan anjingnya mengikuti mencoba menyelamatkan si anak. Si anak terlempar dari tanduk rusa. 现在我们来阅读测验一下。第一题， Tiba-tiba, siapa yang berlari? 突然谁跑了起来？ 1. Anjing 2. Anak 3. Rusa 4. Katak. Siapa yang terlempar dari tanduk rusa? 谁从鹿角上被抛了下来？ 1. Si anjing 2. Si anak 3. Si burung 4. Si katak. 接下来我们来看一下图21到28，结果发生了什么事情？ Di hutan tersebut terdapat sungai. Si anak dan anjingnya jatuh ke sungai tersebut. Ternyata sungai tersebut dangkal. Si anak mendengar bunyi katak di balik pohon. Si anak dan anjingnya memeriksa di balik pohon. Si anak dan anjingnya menemukan 2 ekor katak. Si anak dan anjingnya sangat senang melihat ternyata ada keluarga katak di balik pohon. Si anak dan anjingnya membawa pulang katak yang hilang. 现在我们再来做一下阅读测验。 Si anak dan anjingnya jatuh ke mana? 小孩跟他的小狗就掉进哪里啦？ 1. Batu besar 2. Lubang besar 3. Sungai yang dangkal 4. Sarang lebah. Si anak mendengar bunyi katak di mana? 小孩听见哪里有青蛙的声音啊？ 1. Balik batu 2. Balik pohon 3. Balik rumah 4. Balik sungai. 下面一题， Si anak dan anjingnya membawa pulang apa? 小孩跟小狗带什么回家呀？ 1. Batu besar 2. Burung hantu 3. Tanduk rusa 4. Katak yang hilang. 现在我们已经来到尾声了，只剩下最后一句，我们来看一看最后发生什么事情。 Keluarga katak melepas kepergian salah satu anggota keluarga mereka. 所以最后这个故事的结尾，就是青蛙的家人为他们的家庭成员一份子那个小青蛙说拜拜。